Hi guys, welcome back to Gadget. Ini adalah ROG Phone 6. Kita semua tahu smartphone ROG ni dicipta untuk seorang yang berjiwa gaming, seorang yang pencinta gaming. Tapi kalau nak bercakap tentang prestasi gaming, rata-rata smartphone flagship sekarang dah boleh untuk kita lenjan gaming. Kira dia punya performance gaming tu dah setara dengan smartphone yang so-called gaming tu lah. Tapi dekat phone ROG ni dia berbeza sikit lah. Dia ada elemen-elemen gaming yang buatkan kita lebih feel tentang gaming. Contohnya macam dia punya Aero Active Cooler, lepas tu ada RGB dekat dia punya back panel ni. Memang khas dicipta untuk gamers lah, sebab gamers ni dia ada dunia dia sendiri, dia ada cita rasa dia sendiri. Salah satunya apa yang ROG ni buat lah. So Asus ROG ni adalah smartphone yang sentiasa berikan yang terbaik setiap kali diorang keluarkan smartphone gaming yang baru. Sejujurnya aku tak pernah minat untuk jadikan smartphone gaming macam ni sebagai daily driver. Dah banyak kali aku cuba smartphone gaming sebelum-sebelum ni, satu pun tak kekal lama. Antara sebab terbesar kenapa aku tak suka jadikan smartphone gaming sebagai aku punya daily driver ialah dia punya prestasi kamera. Tapi dekat ROG Phone 6 ni dia berbeza sikit. Dia punya kamera ni aku boleh terima walaupun dia tak setanding dengan smartphone flagship yang lain. Seperti kita tahu, ini adalah smartphone gaming, tapi dia memiliki prestasi kamera yang cukup baik. Bab kamera sekejap lagi kita bahas. Jadi ROG Phone 6 ni dah sebulan jadi aku punya daily driver. Selama sebulan ni aku sangat enjoy gunakan phone ni, dan yang paling best ialah phone ni tak panas. Itu yang buatkan aku happy gila gunakan ROG Phone 6 ni. Macam smartphone gaming yang flagship sebelum-sebelum ni, even smartphone ROG yang sebelum ni pun ada isu heating semua tu. Tapi dekat ROG Phone 6 ni dia cukup sejuk lah bagi aku. Aku dah try lenjan dia, memang tak jarang jumpalah isu heating dekat ROG Phone 6 ni. So aku dah guna smartphone ni secara heavy dan dia dapat jaga suhu dengan baik. Kalau lenjan main game pun dia still boleh handle suhu dengan baik. So aku dah try main Genshin Impact pada tetapan yang paling tinggi. And then kalau dah main dalam sejam macam tu, dia punya suhu tu akan pergi sehingga 43 sehingga 44 Celsius. Not bad jugalah sebab kita dapat lenjan dia pada grafik yang paling tinggi. Dan kalau guna dia punya Aero Active Cooler yang terbaru ni, ini padu. Sebab kalau dah lenjan dalam sejam lebih pun, dia punya suhu tu boleh dalam 38 sehingga 40 Celsius sahaja. Untuk main Genshin Impact Kalau untuk main game lain, dia akan lebih rendah lah dia punya suhu smartphone tu. So kalau korang seorang gamers yang sangat tega main game sampai tak ingat dunia, aku sarankan korang beli dia punya Aero Active Cooler ni sekali. Benda ni bukan gimmick, dia betul-betul berfungsi untuk sejukkan smartphone ni dengan jayanya. Design dia pun cukup cantik, siap ada RGB, memang package lengkap lah untuk seorang gamers. Kalau kita dah sarung Aero Active Cooler ni, kita dah tak payah risau lagi tentang suhu smartphone ni lagi dah. Tinggal enjoy je game apa yang kita nak main, and tak kisahlah berapa lama pun korang nak main game dekat ROG Phone 6 ni. Cuma kita hanya boleh layan game Genshin Impact ni pada tetapan 60 FPS sahaja. Sama ada daripada ROG ni sendiri yang memang hardkan game tu untuk 60 FPS sahaja, ataupun developer game belum update lagi untuk smartphone ni menyokong sehingga 90 FPS. Aku rasa daripada developer sendiri yang belum update lagi lah. Sebab kalau tengok daripada prestasi ataupun daripada performance smartphone ni, dia terlebih dari mampulah untuk jalankan game sehingga 90 FPS. Jadi aku harap untuk next update nanti adalah ada punya upgrade sehingga 90 FPS. Dan software ROG 6 ni memang betul-betul optimize untuk kita main game. Contoh dia ada Armoury Crate. Dekat sini kita tak payah susah-susah lagi nak Google, nak searching game apa yang support untuk highest FPS. Kat sini dah bagi tahu segalanya. Tinggal install je. Game yang menyokong 120Hz ada, 144Hz pun ada, dan yang paling tinggi ialah 165Hz. Dan juga dia ada Game Genie, yang mana Game Genie ni dia boleh akses pelbagai features yang memudahkan kita untuk main game. Cara nak aktifkan dia mudah je, tinggal tarik je daripada bucu kiri smartphone. Dan dekat Game Genie kita boleh aktifkan X Mode, yang mana X Mode ni dia berikan performance yang paling tinggi yang boleh smartphone ni berikan.
And untuk X mode ni, mungkin ada antara korang yang risau tentang dia punya bateri. Sebab yelah, kalau dah on dia punya bateri performance paling tinggi macam ni, mesti bateri akan cepat drain. Tapi sepanjang gunakan X mode ni dalam seharian, aku tak rasa yang dia punya bateri terlalu drain. Sebab dia punya bateri ni cukup besar, iaitu 6000 mAh. Jadi aku on dia punya X mode dan tak on dia punya X mode tu, dia punya perbezaan screen on time dalam 2 jam. Tapi kalau korang sangat memerlukan performance yang tinggi, which is sangat perlukan untuk on dia punya X mode, aku rasa tak ada masalah pun kalau dia punya perbezaan SOT tu, perbezaan screen on time dalam 2 jam. Persoalan dia, adakah korang sangat memerlukan performance yang terlalu tinggi dekat sebuah smartphone sehingga untuk setting default pun tak cukup? Bagi aku, dia punya default setting, which is tanpa on X mode pun dah cukup berkuasa. Yang mana chipset yang digunakan ialah Snapdragon 8 Plus Gen 1, dia punya RAM 12GB dan internal storage 256GB. Itu pun dah sangat cukup lah bagi aku untuk gunakan dia sebagai daily driver, sebagai performance harian lah. Jadi pada pendapat aku, tanpa aktifkan dia punya X mode pun, dia masih dapat berikan performance yang padu, performance yang tinggi. Dan tak lupa juga dekat smartphone ni dia ada features yang jarang ada dekat smartphone lain, iaitu dia punya air triggers. Untuk pilihan dia ada banyak juga, tapi aku tak guna semua. Aku cuma guna dia punya ultrasonic button ni. Dan tak semua game aku akan pakai lah. Paling-paling pun akan pakai masa main game PUBG. Untuk dia punya responsif tak perlu diragukan lagi, memang sangat accurate. Dan ada yang berpendapat bahawa teknologi air triggers macam ni adalah satu benda yang cheat, satu benda yang tipu, sebab dia membantu untuk kita lebih mudah lah untuk menembak apa semua tu. Bagi aku, tak tipu pun untuk air triggers macam ni. Tak salah pun kalau kita nak main gunakan air triggers, sebab dia ada satu inovasi yang sangat bagus lah untuk sebuah smartphone gaming. Lagi-lagi untuk seorang yang tangan dia besar and then memang susah gila nak main game PUBG. So adanya air triggers macam ni, dia sangat bantulah untuk kita main game jadi lebih menarik. Ataupun untuk seorang yang noob macam aku, memang sangat bantulah air triggers ni. Kira tangan slow hand, kalau pakai air triggers dia jadi fast hand. Jadi untuk ROG Phone 6 ni memang sebuah smartphone gaming yang ultimate. Memang smartphone gaming yang terbaik lah yang ada untuk tahun 2022 ni. Walaupun smartphone flagship lain ada chipset yang sama, which is Snapdragon 8 Plus Gen 1, ataupun size RAM yang sama, which is 12GB. Tapi tune daripada ROG ni dia memang berbeza sikit daripada smartphone yang lain. Kalau compare dengan smartphone flagship yang lain pun, korang tak akan dapat prestasi yang sama macam dekat ROG Phone 6 ni. Jadi kalau korang cari sebuah smartphone gaming yang betul-betul gaming, inilah jawapan dia. Asus ROG Phone 6. Baiklah, mesti korang ada tertanya-tanya macam mana smartphone ni boleh menyokong game sehingga 165Hz. Satu angka yang tak masuk dek akal. Itu sebab dekat skrin smartphone ni, dia punya refresh rate menyokong sehingga 165Hz. Refresh rate yang tinggi macam ni memang jarang kita jumpalah dekat smartphone yang lain. Untuk skrin dia pula, dia dah menggunakan skrin yang berjenis AMOLED. Lepas tu dia ada 1 billion color dan dah menyokong HDR10+. Jadi dekat dia punya skrin ni memang dah cukup canggih dan mewah. Bukan saja dia best untuk main game, tapi nak tengok movie, nak scrolling TikTok, scrolling Facebook, Instagram, semua pun rasa seronok je dekat skrin ni. Dan dia punya skrin ni agak memanjang. Kalau korang tak biasa dengan skrin yang panjang macam ni, mungkin korang agak janggal sikit lah. Tapi lama-lama guna, korang akan rasa okey je. Baiklah, tadi kita ada bercakap tentang dia punya size bateri, which is dia punya bateri ialah 6000 mAh. Bagi aku itu satu pilihan yang bijak untuk ROG Phone 6 ni. Yang mana kita tahu dekat smartphone ROG dia memerlukan kapasiti yang besar sebab banyaknya RGB light macam ni, dan kuasa dia yang tinggi lah, performance yang tinggi, memang memerlukan bateri yang besar. Dan untuk pengecasan dia pun tak perlu risau lagi sebab dia ada 65W. Nak cas penuh dari 1% sehingga 100% ambil masa dalam 40 ke 45 minit je, bateri ni dah penuh. Dan seperti di awal video tadi, aku ada mention yang mana aku tak pernah berminat untuk jadikan smartphone gaming sebagai aku punya daily driver disebabkan kamera dia. Tapi dekat ROG Phone 6 ni dia agak berbeza sikit.
Walaupun dia punya hasil tak setanding dengan smartphone flagship yang lain, tapi bagi aku okey lah untuk aku punya cita rasa. Jadi dekat smartphone ni dia ada 50 megapiksel untuk kamera utama, 13 megapiksel untuk kamera ultra wide, 5 megapiksel kamera makro, dan untuk kamera selfie dia 12 megapiksel. Jadi untuk hasil dia bagi aku dah cukup okey lah untuk kita share dekat kita punya social media. Contohnya nak buat IG story ke, nak buat gambar-gambar estetik, memang tak ada masalah dekat smartphone ROG 6 ni. Bagi aku ini antara smartphone gaming yang memiliki kamera yang cantik, kamera yang lawa. Kalau nak bandingkan smartphone gaming yang sebelum-sebelum ni aku pernah cuba, memang tak ada yang secantik macam ni. Dan satu kekurangan yang aku nampak dekat dia punya hasil kamera ni adalah dia punya dynamic range yang tak cukup luas. Dan walaupun dia punya dynamic range ni tak cukup luas, tapi kita boleh on dia punya fungsi HDR secara manual. Walaupun dah on dia punya fungsi HDR ni pun, bagi aku dia tak cukup luas lagi. Tapi still okey lah untuk hasil gambar dia. Baiklah, nampaknya ROG Phone 6 ni dapat ubah aku punya persepsi tentang smartphone gaming. Serius, aku tak pernah minat pun untuk gunakan smartphone gaming. Tapi dekat ROG Phone 6 ni, aku jatuh cinta lah dengan smartphone ni untuk jadikan sebagai aku punya daily driver. Memang best lah untuk jadikan smartphone gaming sebab dia ada performance yang sangat tinggi. Dan juga dia punya kamera tak cukup flagship tapi just nice lah, macam prestasi kamera dekat smartphone mid-range yang premium. Jadi namanya saja video untuk ROG Phone 6 ni. Kalau korang betul-betul gamers yang tega, korang wajib ada smartphone gaming yang macam ni. Okay, so guys, sampai saja video kita kali ni. Macam biasa jangan lupa untuk tinggalkan like dan juga subscribe channel Bull Gadget. Jumpa lagi next video. Assalamualaikum dan bye bye. Peace.